Pusat Rekreasi Belukar Bukit akan dibaik pulih. Kerajaan Terengganu melalui Jabatan Pelancongan Negeri Terengganu akan membaik pulih infrastruktur di Pusat Rekreasi Belukar Bukit dalam jangka masa terdekat. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri, Arifin Diraman berkata, tindakan segera juga akan diambil pejabat daerah Hulu Terengganu bagi menyelesaikan masalah akibat bencana banjir yang lalu. Kami menekankan konsep kita turun ni supaya komuniti setempat lah yang membantu kita untuk memajukan tempat-tempat ni. Kawasan ni memang under pejabat daerah, tapi selalunya kena ada players ataupun orang kampung lah yang boleh kerjasama, sebab banyak tempat di negeri Terengganu ni, tempat-tempat macam ni rekreasi apabila dibaiki. Saya pernah pergi beberapa tempat buat tandas baru, surau baru, tapi apabila tiada orang tempatan yang menguruskan, memang pejabat daerah antaranya kami kerajaan negeri melalui Jabatan Pelancongan salur kewangan untuk baiki tempat tersebut. Bila orang tempatan tidak sambut, memang kira jam terus lah. Beliau berkata demikian semasa ditemui oleh media Urus Setia Pendengar Iman, UBDI, semasa menghadiri lawatan kerja ke Hulu Terengganu baru-baru ini.